Daar gaan we niet meer voor pakken. Abon. Mudah kok mampu. Di PD ogak mega ogak mana pun mampu pakutang. Dino pun ke Asia. Kenapa ni dia ada nama? Okey repot. Dilipot. Ma maduk ngok. Saya kira yo ke pan ana. Terma minti je mampu. Dah. Masa mai kau ni langsung? Kulba nak ke pastor ba? Asa ang pan. Ngipon. Ko arna kalang